guys, sekarang saya dah sampai airport guys. Sekarang saya nak pergi print boarding card. Hai guys, hari ni sekarang kita orang nak cari bekalan makanan dekat Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Cuba masuk, guys. Kat mana ni? Kita ada dekat chalet. Terengganu. Terengganu homestay guys. Sini ada dua bilik.
Sini, bilik pertama dulu. Awak jalan dengan siapa hari ni? Saya jalan dengan makcik-makcik saya, guys. Dengan nenek saya. Dengan nenek saya. Di bilik kedua, guys. Ni akan jadi bilik mak dan ayah saya, guys. Okey. Cantik. Lepas tu, guys, ada pintu yang tak boleh buka. Abang. Like, subscribe, share and comment. Bye. Assalamualaikum. Ciao.